Waalaikumsalam. Hello. Ay. Ah, kamusta? Kasi pa. Oh. Sige, tayo. Apa nak movie? Saya tengah kerja untuk kali movie sekarang ni. Saya ada body blend. Ni di blend saya. Ni di blend. Di blend. Dia nak berlaku filem. InsyaAllah doakan eh. Dia nak lepak sekali. Kan gangster. Awak nak ada kawan gangster kan? Saya tak tahu gangster muka ni saya. Alah, kita tengah shoot sekali. Oh, macam mana? Dia tak berlaku. Alah, dah banyak kali dah baik berlaku. Dia orang pun jahit KL gangster. Macam tak macam mana macam tu lah watak mencabar, semua watak mencabar bagi saya. Hello. Aduh, teringat Bali. Sihat, alhamdulillah. Saya nak selesai dah. Bye-bye.